banjir tiga negeri semakin buruk. Assalamualaikum salam Malaysia Madani berita tengah hari bersama saya Muhammad Syah Musa kami mulakan dengan perkembangan banjir seramai 24892 penduduk daripada 7247 keluarga dipindahkan ke 239 pusat pemindahan sementara PPS di empat negeri yang dilanda banjir portal info bencana JKM setakat 12 tengah hari tadi menunjukkan Kelantan merekodkan jumlah penduduk terjejas tertinggi iaitu 14,207 orang daripada 4,240 keluarga yang berlindung di 92 PPS di enam daerah terjejas iaitu di Gua Musang, Jeli, Kuala Kerai, Macang, Pasir Mas dan Tanah Merah selain satu kematian akibat banjir direkodkan di Pasir Mas ahad lepas. Terengganu negeri kedua tertinggi penduduk terjejas iaitu 10,643 orang daripada 2,670 keluarga di tujuh daerah membabitkan Besut, Dungun, Hulu Terengganu, Kemaman, Kuala Terengganu, Marang dan Setiu dan ditempatkan di 135 PPS. Pahang merekodkan 707 individu daripada 136 keluarga yang berlindung di 13 PPS di Lipis dan Raub. Selain itu, empat penduduk daripada satu keluarga dipindahkan ke satu PPS yang dibuka di Kuala Langat, Selangor. Sementara itu, jajahan Kota Baru Kelantan turut terkesan banjir dengan 25 penduduk dipindahkan ke PPSSK Kubang Kerian 2 sekitar jam 11 pagi tadi. Perkembangan terkini banjir terus bersama Fikri Zaib di Pasir Mas. Fikri. Baik, terima kasih. Uh, di hadapan saya ini, ketika ini adalah uh, Calvert 5, salah satu kawasan hotspot yang ditenggelami lami air uh, ketika ini. Dan untuk maklumat, laluan ini merupakan laluan utama uh, bagi penduduk di negeri ini untuk menuju ke rantau panjang. Untuk maklumat, air di atas jalan di laluan ini uh, boleh mencecah ke paras 1 meter. Untuk, uh, dan laluan ini telah pun ditutup sepenuhnya kepada semua kenderaan untuk mendapatkan maklumat uh, semasa mengenai status banjir khususnya di Pasir Mas ini saya bersama dengan Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Pasir Mas uh, Encik Azmi Husin jadi Encik Azmi mungkin boleh uh, maklumkan sikitlah secara ringkas mengenai operasi pemindahan dan sebagainya di kawasan Pasir Mas Okey, terima kasih uh, untuk maklumat uh, pihak RTM Uh, operasi penyelamatan kita bermula daripada semalam lagi uh -huh. sehingga kita berakhir operasi pada pukul 7 pagi pemindahan. Uh -huh. Kita menerima panggilan uh, tanpa henti uh -huh. daripada kepada balai bomba dan penyelamat Pasir Mas uh -huh. dan kita atur gerak uh -huh. dengan cepatlah untuk penyelamatan. Uh -huh. Kita setakat ini untuk penyelamatan daripada balai daripada semalam sehingga pada hari ini lebih kurang ratus penyelamatan hmm. yang daripada balai bomba sendiri yang hmm. kita menggunakan lebih kurang uh, empat buah bot hmm. yang kita atur gerak hmm. sehingga ke PPS hmm. Jadi setakat ini kawasan mana yang paling uh, terkesan lah, kalau dirata pasir-masir? Uh, kawasan yang uh, selalu dinaikkan air yang pertama pemindahan adalah seperti kawasan kampung Serongga hmm. Serongga dan uh, kampung Kubang Pak Hitam hmm. Sekarang ini uh, proses penyelamatan daripada Kapus Rongga kita telah keluarkan hmm. uh, penduduk kepada PPS hmm. uh, daripada semalam hmm. dan uh, sehingga kini uh, kita masih menunggu panggilan-panggilan hmm. kecemasan untuk hmm. penyelamatan hmm. dan dan kita akan aturkan segera hmm. uh, penyelamatan ke PPS. Hmm. Jadi setakat ini uh, uh, operasi masih lagi terkawal lah? Saya kata ini operasi masih terkawal tapi penerimaan panggilan kecemasan untuk penyelamatan makin meningkatlah disebabkan paras air ada peningkatan. Terima kasih Encik Azmi. Jadi saya fikir itu sahaja perkembangan yang dapat saya kongsikan langsung dari Pasir Mas ini. Teruskan bersama ATM untuk mengetahui perkembangan terkini banjir di khususnya di Kelantan. Kembali kepada rakan-rakan di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Fikri. Mayat Nur Damia Kaisara Sabri, 11 tahun, mangsa kedua yang hilang selepas terjatuh ketika bermain banjir di sungai kampung Petai Dusun, Baruh Pial, Rantau Panjang, ditemukan pukul 9 pagi tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Rantau Panjang, Syafawi Stapa berkata, mangsa ditemukan 100 meter dari kawasan di Syaki terjatuh proses membawa keluar mayat mangsa sedang dilakukan untuk diserahkan kepada pihak polis dan dibawa ke unit forensik Hospital Lati Pasir Mas. Operasi mencari dan menyelamat mangsa melibatkan seramai 8 anggota bomba dari rantau panjang dan pangkalan kubur. Pasukan bomba berdepan kesukaran membawa mayat keluar berikutan jalan kampung Kubang Kual di Naiki Air Banjir. Kemarin seorang murid perempuan tahun 5 Siti Aisyah Mahzi ditemukan lemas selepas terjatuh di sungai kampung Petai Dusun, Rantau Panjang. Tiga kes kematian akibat banjir direkodkan dalam tempoh monsun Timur Laut bermula 21 November hingga semalam. Ketua Polis Kelantan, Dato' Muhammad Zaki Harun berkata kes terbabit melibatkan seorang kanak-kanak lelaki di Kubang Krian, Kota Baru dan dua kanak-kanak perempuan di Pasir Mas. Beliau turut menasihatkan orang ramai cakna mengenai keselamatan anak-anak di bawah jagaan yang bermain air tanpa pengawasan. Pada masa yang sama, sentiasa berwaspada dan patuh pada arahan dan panduan yang dikeluarkan. Orang ramai juga diingatkan, terutama golongan remaja bermotosikal, untuk tidak pergi ke tempat banjir dan berpesta. Ini kerana perbuatan tersebut akan mengundang risiko kemalangan selain mengganggu kelancaran kenderaan petugas sekaligus merencatkan kerja menyelamat serta perpindahan penduduk terjejas banjir. Di Terengganu setakat 12.5 hari tadi jumlah penduduk terjejas sedikit meningkat kepada 10643 Hulu Terengganu daerah paling terjejas. Siti Jamilah Hanim Jamil ada perkembangannya. Silakan Hanim. Ya, itu data yang dikongsikan setakat setengah hari tadi. Dan daerah Hulu Terengganu ini masih lagi merupakan daerah paling terjas teruk pada banjir gelombang ketiga kali ini. Dan untuk pada tengah hari ini, saya tidak kesorangan, saya bawakan khas Timbalan Ketua Polis Terengganu, Datuk Wan Rukman Wan Hassan. Datuk, Datuk membuat pantauan di sekitar daerah Hulu Terengganu ini. Jadi, apa yang Datuk lihat secara keseluruhannya operasi pemindahan dan mungkin ada sedikit nasihat daripada Datuk? Ya, baik. Alhamdulillah pada hari ini saya telah pun dapat membuat lawatan ke beberapa PPS dan juga di beberapa tempat yang telah dinaiki air ya. Jadi uh, alhamdulillah uh, apabila kita membuat pemantauan tadi kita dapati urusan perpindahan ke PPS berjalan dengan lancar dan uh, segala kelengkapan-kelengkapan yang sepatutnya berada ada di PPS tu kita dapati semua lengkaplah dari segi makan minum, dari segi sumber-sumber infrastruktur, kemudahan-kemudahan dan juga tidak ketinggalan saya dapati uh, tim daripada KKM eh, kesihatan juga ada membuat pemantauan dari segi tahap uh, kesihatan mangsa-mangsa uh, banjir yang uh, dipindahkan di PPS dan juga dari segi apa ni, nasihat kepada penduduk dari beberapa tempat yang telah saya lawati tadi, saya dapati ada di segolongan masyarakat di sini menganggap uh, musim monsun Timur Laut ataupun banjir ini merupakan pesta bagi mereka. Jadi saya nasihatkan kepada mereka supaya berhati-hati di samping uh, datang untuk melihat keadaan banjir, uh, jaga keselamatan terutamanya anak-anak kecil. Saya dapati ada di kalangan mereka juga membawa anak-anak uh, kecil untuk melihat suasana banjir. Jadi ini tak sepatutnya berlaku kerana keadaan arus yang saya tengok seperti mana yang kita tengok di sini ini, Agak deras, agak laju, ada eh, arus, jadi dikhawatiri akan berlaku kemalangan yang tidak diingini. Dan uh, untuk nasihat umum, saya nasihatkan kepada penduduk penduduk kampung segera berpindah, membuat persiapan rapi lebih awal. Jadi alhamdulillah apabila di PPS tadi ada temu bual bersama dengan uh, mangsa-mangsia di sana, mereka sebenarnya telah pun daripada awal lagi membuat persiapan kerana keadaan ini boleh dikatakan setiap tahun berlaku di kawasan kampung dan penempatan mereka jadi mereka tahu alhamdulillah ini satu tindakan yang baiklah yang perlu uh, kita ambil uh, tauladan ya, di mana persiapan awal barang-barang dan -barang juga perkara-perkara dokumen-dokumen yang mustahak telah pun uh, di apa ni dikemas dan juga dilengkapkan untuk diselamatkan terlebih awal terima kasih itu tadi saya kira maklumat cukup terperinci dan nasihat yang sangat berguna daripada Datuk Timbalan Ketua Polis Sungganu mengenai tahap keselamatan dan diharapkan penduduk mematuhi segala saranan yang telah dinyatakan. Rakan tugas kembali pada anda silakan. Baik, terima kasih Hanim. Aliran trafik di beberapa leboraya utama negara merekodkan sedikit kesesakan sejak pagi tadi. Namun pergerakan kenderaan masih lancar selepas sehari cuti perayaan Krismas. Wartawan Najib Mashhur di Lembaga Leboraya Malaysia LLM Bangi ada laporannya. Silakan Najib. Ya Syah, dapat saya kongsikan bersama-sama dengan anda pada ketika ini kesesakan di kebanyakan lebuh raya di seluruh negara menghala ke ibu negara dijangka akan mulai sesak bermula tengah hari ini ia susulan rata-rata warga kota yang mengambil keputusan untuk kembali ke ibu negara selepas selesai percutian sempena hari Christmas dan juga cuti persekolahan ia juga ditambah dengan pemberian tool secara percuma kepada semua kepada semua pengguna lebuh raya seluruh negara yang dijangka berakhir pada pada lewat malam ini untuk berkongsi mengenai dengan pola pergerakan aliran trafik di kebanyakan lebuh raya seketika bersama dengan saya tetamu saya puan syarifah nazatul maslama wan Fadila, penolong pengarah pemantauan operasi Lembaga Lebuhraya Malaysia puan mungkin boleh berkongsi bersama dengan aa, penonton berita RTM pada ketika ini pola pergerakan kebanyakan aa, di aa, kebanyakan lebuh raya menuju ke ibu negara Okey uh, untuk makluman uh, corak pergerakan trafik pada hari semalam uh, adalah terkawal dan lancar sehingga uh, lewat malam tadi dan hanya berlaku kesakan biasa di beberapa lokasi. Walau walaupun trafik uh, mula meningkat sejak tengah hari ini bagi yang telah merancang untuk pulang ke ibu kota pada hari ini dan memulakan perjalanan ke uh, Bandar uh, sebenar Tahun Baru 2024. Untuk itu saya bawakan ke paparan CCTV di sini melalui tinjauan di sebelah utara di kawasan Gua Tempurung di kilometer 305.4 aliran trafik tinggi dan bergerak perlahan di kedua-dua arah. Untuk tinjauan di Slim River di kilometer 367.75 trafik dilihat tinggi dan perlahan ke arah utara. Kita beralih pula kepada tinjauan di kilometer 259.5 di persimpangan Port Dickson, trafik dilihat mula bertali arus menghala ke ibu kota. Seterusnya untuk tinjauan ke arah timur di kilometer 21.6 kilometer Lebuh Raya KL Karak, kenderaan masih bergerak lancar di kedua-dua arah. Puan mungkin sedikit jangkaan daripada LLM kesesakan ini berlaku sehingga bila? Uh, pihak LLM berjangkakan uh, trafik mula tinggi bermula tengah hari ini sehingga lewat malam kelab bersempena dengan uh, pengguna memanfaatkan pemberian tol percuma yang diberi oleh kerajaan dan uh, dianggarkan sekitar 2 juta kenderaan um, akan menggunakan lebuh raya plus. Puan mungkin sedikit saranan ataupun kepada pengguna-pengguna lebuh raya untuk tindakan-tindakan yang diambil kepada mereka susulan dengan keadaan cuaca juga yang tidak menentu pada ketika ini. Okey baik uh, seperti semua sedia maklum telah berlaku banjir di beberapa negeri di uh, sebelah pantai timur tanah air berikutan dengan monsun timur laut PHLM mengambil kesempatan ini untuk menasihatkan pengguna untuk rancang perjalanan elakkan ke lokasi potensi banjir dan semasa hujan jaga jarak selamat kenderaan dan fokus kepada pemanduan berikutan jarak penglihatan yang terhad sila ikuti laman media sosial LLM di Facebook Lembaga Lebuh Raya Malaysia dan aplikasi aplikasi X at LLM Traffic untuk mengetahui keadaan trafik dari masa ke semasa. Baik Puan, terima kasih banyak atas perkongsian bersama dengan kami. Uh, Pandu cermat jiwa selamat itu pesanan yang acap kali kita dengar setiap kali tibanya musim perayaan dan juga musim cuti sekolah ditambah pula dengan keadaan cuaca yang tidak menentu pada ketika ini. Syah, saya kira itu sahaja yang dapat saya kongsikan bersama-sama dengan anda untuk saat ini. Kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Najib. Satu kes kematian baru COVID-19 direkodkan di Johor pada Minggu Epidemiologi ke-51 manakala tiga lagi masih dirawat di Unit Rawatan Rapi, ICU. Menurut Sekolah Kesihatan dan Perpaduan Negeri, Ling Tian Sun, angka kes yang direkodkan dalam tempoh tiga minggu juga menunjukkan tren peningkatan. Minggu Epidemiologi ke-51 menunjukkan angka kes mencecah 2,423 berbanding 673 pada Minggu ke-50 kumulatif kes. Sejak awal tahun sehingga kini adalah 6526 kes dengan Johor baru menjadi penyumbang terbanyak 2431 kes diikuti Kulai 885 dan Batu Pahat 812 kes. Johor baru merekodkan kes Covid-19 tertinggi iaitu sebanyak 2431 kes diikuti Kulai 885 dan Batu Pahat 812. Belum nasihatkan orang ramai untuk meningkatkan penjagaan kesihatan seperti memakai pelitup muka dan kerap mencuci tangan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Dato Azrina Osman Said berterima kasih kepada Menteri Sumber Manusia Steven Sim kerana membantu pekerja asing yang didakwa tidak bekerja beberapa bulan kerana ditipu ejen. Beliau selaku ahli Parlimen Pengerang berkata telah menghubungi Steven setelah dimaklumkan kira-kira 2,500 daripada pendatang yang ditipu berada di Pengerang. Beliau menggesa siasatan segera dilakukan terhadap sindiket yang bertanggungjawab membawa pekerja asing ke Malaysia untuk pekerjaan yang tidak wujud. Dato' Azalina berkata tanggungjawab dan peranan semua syarikat yang terlibat juga harus disiasat untuk menentukan bagaimana pekerja asing yang sah boleh dieksploitasi dan terpikat dengan janji kerja di Malaysia bila berkata ia juga jenayah terhadap kemanusiaan dan kerajaan tidak akan bertolak ansur dengan pencabulan hak asasi manusia termasuk dalam sektor perniagaan. Semalam, Steven maklumkan kementeriannya akan memanggil agensi yang membawa mereka masuk dan majikan yang tertera pada dokumentasi mereka untuk siasatan lanjut minggu ini. Aplikasi Huskol berjaya membantu usaha mempantras kes penipuan dalam talian. Data yang dikumpul menunjukkan berlaku penurunan sebanyak 50% kadar panggilan tidak diketahui yang dijawab. Perkara itu dimaklumkan pembangun aplikasi berkenaan GoGoLook hasil kerjasama dengan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JASJK Bukit Aman. uh, thanks to PDRM's database, we increase our quality of identification. So number people, more and more people download and then try to protect. So we can see Katanya, host call sentiasa meningkatkan keperluan keselamatan maklumatnya untuk melindungi data pengguna. Pertama kali diadakan karnival mini himpunan ruminan Perlis di Taman Agrovet Padang Besar meriah dengan kehadiran lebih 10000 pengunjung. Program 3 hari anjuran Persatuan Penternak Ruminan Negeri Perlis itu berjaya menghimpunkan 44 ekor lembu sado atau lembu bakah hybrid dan 15 ekor kambing. Menurut aspek pertanian, peladangan dan industri makanan, Razali San bancan ternakan oleh Jabatan Pembatan Veterina bagi tahun 2022 hingga 2023 mendapati jumlah ternakan lembu di negeri itu adalah sebanyak 5964 ekor. Daripada jumlah itu 40% lembu betina 15% daripadanya menjalani permanian beradas untuk mendapatkan anak lembu baka hybrid atau baka sado dengan bilangan lembu sado induk di negeri Perlis sebanyak 631 ekor tahun hadapan sepanjang tahun melawat polis 2024 kita ada akan adakan secara peringkat kebangsaan ha, terutama sekali peringkat utara utara nah wilayah utara uh, Perak Perak Utara Pinang Kedah dan juga polis dan juga kita akan buka untuk peringkat kemasaan. insyaallah Info Niaga, Sarawak merekodkan pendapatan mencecah 13.1 bilion ringgit pada 2023, angka tertinggi pernah dicapai oleh negeri itu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, pendapatan itu diperoleh dengan mengambil kira beberapa dividen yang diterima pada Disember. Ring the budget was last November. I quoted the figure as great that as of November. So then what I was estimated. But last week, almost across the ground in December 2023. And uh, the actual revenue that uh, we got in 2023, the whole of 2023, is 13 billion, slightly over 13 billion, I think 13.1. Tambahnya, jika mengikut penggubalan undang-undang baru, Sarawak bakal menyaksikan pertambahan pendapatan yang ketara mulai tahun depan hingga 2025. Bagi tahun 2022, Sarawak telah merekodkan pendapatan sebanyak 11.9 bilion ringgit. proses pendigitalan dalam kalangan peniaga perlu dilakukan agar tidak ketinggalan dalam arus digital global. Presiden Persatuan Akaunten Percukaian Malaysia Mata, Dato Abdul Aziz Abu Bakar berkata, peniaga perlu mengadaptasi teknologi dengan kadar yang pantas agar seiring dengan transformasi digital terms of e-invoice apa semua kan so uh, bukan bukan nak menyusahkan tapi we need to move on we need to move on so bermakna it's either you are together ataupun you are dekat -kat belakang so bermakna untuk untuk rakyat secara keseluruhan untuk peniaga especially uh, kalau we we are moving towards digitalization so bermakna kita kena ikut dan Tambahnya, rakyat perlu bekerjasama dengan kerajaan untuk merealisasikan ekonomi digital bagi meningkatkan keuntungan peniaga sekaligus membantu dalam pertumbuhan ekonomi negara. Ringgit terus meningkat berbanding dolar Amerika Syarikat. Ringgit dibuka tinggi pada hari dagangan pertama minggu ini walaupun musim cuti panjang yang berterusan menyaksikan ramai pelabur tidak memasuki pasaran pada 12.30 hari ringgit dinaikkan pada 4.61 berbanding dolar Amerika berbanding dolar Singapura ringgit disebut pada 3.48 dan berada pada 3.24 berbanding yen ringgit dinaikkan pada 5.86 berbanding pound sterling dan disebut pada 5.08 berbanding euro manakala berbanding baht ringgit didagangkan pada 13.33 Bursa Malaysia dibuka bercampur-campur hari ini mengambil petunjuk daripada prestasi rendah di Wall Street dalam persekitaran suasana bercuti. Indeks ABM KLCI susut 2.30 mata kepada 1,452.08 mata setakat pukul 12.30 hari. Mindtech muncul kaunter paling aktif naik 2.5 sen kepada 16 sen. Lefom dan Bina Puri susut 1.5 sen masing-masing kepada 40.5 sen dan 8 sen. Kaunter saham paling untung menyaksikan Nestle naik RM1.60 kepada RM121.10. MED FSID meningkat 25 sen kepada RM1.05 dan Sihab meningkat 21 sen kepada RM1.10. tular di media sosial kononnya lapangan terbang antarabangsa di negara ini sesak akibat dibanjiri warga China. Penghantar mendakwa risau dengan senario itu kerana menganggap penyakit berjangkit sedang berleluasa di negara tembok besar berkenaan. Dia turut menuduh kelonggaran imigresen kepada warga terbabit bakal mencetus wabak di negara ini. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi adalah palsu. Menurut Jabatan Imigresen, video yang dimuat naik penghantar bukan dirakam di lapangan terbang dan ia bukanlah rakaman baharu. Sebaliknya, video itu diambil di Kompleks CIQ Bangunan Sultan Iskandar, Johor selepas sekatan pergerakan rentas sempadan akibat COVID-19 ditamatkan. Berita palsu lain menggunakan video sama juga pernah ditularkan sebelum ini. Henti sebar makluman tidak benar. Penyebaran berita palsu tidak mendatangkan faedah. Sikap tular pula boleh didakwa. Terima maklumat palsu atau bahan fitnah? segera lapor ke MCMC biar betul tak pasti jangan kongsi Berita luar negara, Perang israel palestin tentera rejim Zionis kini melancarkan serangan di kawasan kem pelarian penduduk Palestin. Terbaru 166 penduduk terkorban akibat serangan rejim Israel di Semenanjung Gaza. Serangan udara Zionis yang menyasarkan kamp pelarian di tengah Gaza itu menyebabkan sekurang-kurangnya 384 lagi cedera. Penduduk kamp pelarian Al-Maghazi berkata tidak ada kawasan yang selamat daripada serangan rejim Zionis. Israel mendakwa mengeluarkan amaran awal pemindahan supaya orang awam dapat menyelamatkan diri namun penduduk menafikan dakwaan rejim Zionis itu. Kem Al-Maghazi, antara kem di Gaza yang ditubuhkan pada tahun 1949. Menurut PBB, kamp pelarian tersebut melindungi penduduk akibat keganasan Israel pada tahun sebelumnya. Di kamp Jabalia di utara Gaza pula, 10 keluarga terbunuh dalam serangan Zionis Israel di kawasan itu. Rejim ganas Zionis turut melancarkan 50 serangan di tengah Gaza termasuk di kamp pelarian Nusirat. Hamas menyifatkan serangan udara rejim Zionis Yahudi sebagai jenayah pembunuhan beramai-ramai penduduk Gaza. Sebentar itu angka korban akibat serangan berterusan Israel sejak 7 Oktober lalu terus meningkat. Statistik terbaru yang dikeluarkan Kementerian Kesihatan Gaza menunjukkan 20,424 orang maut dan 54.036 lagi cedera. Menurut pengarah Hospital Abu Yusuf Al-Najjar di Rafah, Dr Marwan Al-Hams, kira-kira 70% penduduk yang maut adalah wanita dan kanak-kanak. Akibat serangan rejim Yahudi Israel, hanya 9 daripada 36 hospital masih beroperasi di Gaza. WHO merekodkan 246 serangan ke atas pusat kesihatan di Gaza termasuk hospital dan ambulans, mengakibatkan 582 petugas dan pesakit maut manakala 748 mangsa cedera. Krisis di Gaza menyebabkan 2.4 juta penduduk kini berdepan kekurangan air, makanan, bahan api dan ubat-ubatan manakala 1.9 juta lagi hilang tempat tinggal. Selain itu, sebelum perang meletus, seramai 5250 rakyat Palestin dilaporkan ditahan di penjara Israel. Namun jumlah itu meningkat kepada 10,000 orang susulan tindakan rejim Zionis menahan ribuan lagi rakyat Palestin di Gaza dan tebing barat sejak 7 Oktober lalu. Ibu kota China Beijing cecah rekod suhu di bawah sifar pada Disember selepas angin sejuk melanda seluruh negara dan membawa ribut salji bahagian utara dan timur laut negara itu telah mengalami suhu paras terendah dalam sejarah sejak minggu lepas. Beberapa kawasan di timur laut pula mencapai negatif 40 darjah Celsius dan ke bawah. Sehingga had, balai cerap cuaca di Beijing telah merekodkan lebih 300 jam suhu di bawah paras beku sejak 11 Disember. Ia rekod tertinggi bagi bulan berkenaan sejak bacaan sama pernah direkodkan pada 1951. Ibu negara itu juga telah mengalami 9 hari berturut-turut suhu di bawah suhu negatif 10 darjah Celsius dalam tempoh berkenaan. Berita tengah hari berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin. Pasti merdeka, Malaysia Madani tekad paduan penuh harapan. Assalamualaikum.